Apakah hukum pakai baju bentuk haiwan ketika solat? Pakai baju gambar haiwan, gambar-gambar bernyawa atau gambar-gambar bangunan, motor dan sebagainya yang boleh menyebabkan orang lalai, makruh. Melainkan gambarnya kecil. Contohnya dia pakai baju cak buaya, krokodil. Ada gambar buaya kecil tu, Lacoste. Ha, itu kecil. Tak apa, dimaafkan, kata Pekoh. Okey? Ini besar atas belakang, 5 sekor atas belakang. Faham tak? Hari itu kita main jemaah Masjid Ladang, 16 ekor anjing atas belakang. Anjing duduk tak kotak. Anjing gini, anjing kretel, anjing ambuk, anjing kretel, anjing gemuk, anjing kepeh, anjing hidup kepek. Kita bilang 16. Banyak juga. Ngaku-aku bala kau. Dah macam mana? Itu masalah tu yang Nabi marah. Ha? Nabi nak semayang, Nabi tengok Aisyah dia buka kain lasir, ada gambar burung. Nabi suruh buang. Faham lagi? Ha, jadi ulama pun sebutlah kitab-kitab fiqh, makruh kita pakai pakaian-pakaian yang boleh mengganggu orang. Sama ada dengan ganggu itu dengan gambaran atau tulisan. Ha, nampak? Tulisan tak boleh kau. Kita duduk sah kedua. Sah depan dia tulis di belakang. Persatuan takut bini seberang takir. Kita pun, ada cukup persatuan bini. Nak masuk etek. jadi kita sudah tidak khusyuk. Asalnya akimi solat tali zikri. Dirikan semayang untuk ingat kepada aku. Mugi pakar itu mungkin kacau lain. Makruh. Soalan seterusnya.